Kita akan dapat satu kuasa baru lah di bola sepak Asia ni. Sampai bila kita nak tengok bola sepak Asia Tenggara ini bila sampai ke peringkat Asia. Dari cuplikan sebelumnya terlihat pundit Malaysia menyebutkan ada kuasa baru di Asia Tenggara bahkan Asia. Mereka mengaitkan dengan Indonesia yang semakin berkembang pesat saat ini. Dan terbukti timnas Indonesia masuk ke putaran ketiga Piala Dunia zona Asia dan banyak negara-negara tetangga tak percaya dengan capaian Indonesia tersebut. Malaysia sempat heran bagaimana timnas Indonesia bangkit begitu cepat di saat pernah terpuruk beberapa tahun yang lalu. Bahkan pelatih Jepang pun memuji timnas dan supporter Indonesia yang begitu kompak. First impression is we are drawn into very difficult, challenging group. Okay, compared to the Indonesian Cup, Japan beat Indonesia 3-1, and the next occasion will be home and away. And we know the atmosphere in Jakarta. How do you see and how do you prepare for that occasion? アジアカップ、先のアジアカップでは3対1でインドネシアは日本に負けましたが、今回はホームアンダーウェイの最終予選ということで、ジャカルタは非常に熱狂的なファンがたくさんいます。それに関してどのような印象を持たれていますでしょうか。ジャカルタでの試合は今回の予選の中でも本当に厳しい予選になるだろうなというふうに想像はしております。インドネシアのサポーター、そしてインドネシアの近年のレベルアップをずっと見てきております。彼ら皆さんのその成長のスピードっていうのには驚きを隠し得ません。So the match in Jakarta against Indonesia will be very, very challenging game for us. And then we know that passion of Indonesian supporter, that is also we are really see difficult. But also we know that how speedy the Indonesia team grow up recently. So that is also a threat for us. We are expecting very difficult, challenging match against Indonesia. Tengok pada squad yang Indonesia bawa untuk Under 23 ni, tak silap aku, dia ada 7 atau 8 pemain yang daripada senior team yang main dekat AFC, Piala Asia agak lah hari tu. So kat situ kau boleh nampak yang macam dia orang memang betul-betul serius ambil tournament ni. Dan aku merasakan bila dia melepasi grup dan ada peluang untuk layak pergi ke Sukan Olimpik tu, aku rasa dia orang dalam right track lah sebenarnya. Dan mungkin benda tu sebenarnya yang kita boleh belajar daripada kita punya jiran, sebab dia orang sebenarnya dah melalui zaman kegelapan bola sepak tu sebenarnya. Awal lagi daripada kita sebenarnya. Yes, walaupun pada satu ketika yang fans Indonesia ni seperti tak ada harapan lagi dah untuk dia orang punya bola sepak, yang mana dia orang punya boleh harap pada liga dia time tu yang kena ban dengan FIFA. Liga pun dah kena haram lah. Tapi main liga haram lah maksudnya. Main liga haram. Lah. Dan bila kau bangkit semula daripada kegelapan tu dan kau boleh tengok sekarang macam mana dia orang berjayanya dekat Piala Asia untuk skuad sini, dan kemudian untuk skuad under 23 ni aku rasa dia back to decision kita lah sebenarnya. Betapa seriusnya kita untuk pergi ke sesuatu kejohanan yang sebenarnya kita bukan masuk kejohanan tu untuk setiap edisi sebenarnya. So bercerita tentang seriusnya kita untuk pergi ke satu tournament, Pis, aku faham maksud kau. Selection of player yang Indonesia bawa kali ni daripada jurulatih diorang Shin Tae-yong, kita sebagai rakan serumpun, kita happy lah dengan jiran kita, performance diorang dekat saingan Piala Asia. Kita tahu kita mungkin 1 ataupun 2 langkah sedikit keterbelakang daripada diorang, tapi melihat kepada star player diorang, star boy diorang, player yang beraksi dekat overseas ke, player-player penting untuk squad kelab dekat negara diorang ke, semuanya diberikan peluang untuk beraksi dalam kejohanan Under 23 Pis. Player macam Witan Sulaiman, Pratama Arhan, Marcelino Ferdinand, Rizky Redor, ini adalah player-player penting untuk skuad sini diorang. Maksudnya dekat skuad sini pun kau dengar dekat nama-nama yang sama, Bis. Dan bawa pro Under 23. Betul. So bagi aku, kita ada ramai sebenarnya player-player yang bagus, yang boleh kita kategorikan sebagai star boy Malaysia, dan kita tak bawa pun ke kejohanan ni. Bukan kejohanan ni je,
banyak kejohanan sebelum ni pun kita tak boleh nak bawa player-player macam Arif Aiman, Seo Hong Wan, player-player yang beraksi dengan pasukan JDT. Yes, kita faham player ni dah beraksi sepanjang tahun 2023, main pula dengan skuad senior hari tu. So banyaklah game yang diorang main, tapi kadang-kala kehadiran player-player macam ni bukan sekadar untuk beraksi 90 minit. Kau faham maksud aku? Kalau kata player ni kau tak boleh nak risk dia untuk beraksi selama 90 minit, at least kalau kata dia ada dalam squad pun, moral player-player ni akan jadi lain tau, semangat akan jadi lain. Tapi dengan ketiadaan player-player ni, kita nampak seolah-olah macam FAM dan juga tim kita secara keseluruhannya tak serius pun untuk cabar dalam grup yang kita dah pun terkeluar sekarang ni. So aku nak tanya kau, Bis, adakah antara langkah penambahbaikan selepas ini adalah memberikan peluang untuk Kim Panggon pegang skuad junior juga dan turunkan Juan Torres Garrido satu step ke bawah ataupun sekadar menjadi assistant? Maksudnya Kim Panggon tetap ada dalam skuad muda juga. Kalau dia merasakan yang mungkin job scope tu tak membebankan dia, aku rasa tak ada masalah, sebab kita boleh nampak dia keberkesanan cara tu kepada Indonesia dan mungkin Vietnam sebelum ni. Betul. Tapi kita masih lagi mengharap player-player macam Syarul Saad. Yes, dia memang player yang antara the best centre back lokal yang kita ada, tapi sampai bila, Pis? Betul tak? Betul. So berbeza dengan pasukan Indonesia. Kalau ikutkan, Indonesia dah start gunakan player-player macam Witan Sulaiman, Pratama Arahan ni daripada zaman Malaysia. Coach dia adalah Tan Cheng Ho. Betul. Kita kalah 2018 AFF kan? Betul tak? Betul. So ini adalah kerja yang telah dilakukan 4 ke 5 tahun yang lepas. Sekarang kita nampak hasil. Dia orang dah mula menuai hasil. Itu apa yang kita boleh belajar lah daripada Indonesia. Tapi di kesempatan ni, kita orang di podcast Bola Dah Out, kita nak ucapkan tahniah juga dekat rakan serumpun kita, iaitu pasukan Indonesia dan juga fan-fan Indonesia. Kita perasan sebenarnya dekat channel A2N Studio dan juga platform-platform media sosial bola sepak negara kita ni dihujani oleh penyokong-penyokong Indonesia. Satu perkara yang aku nak korang tahu, fan-fans Indonesia, aku tahu ada toxic fans daripada Malaysia ni sama juga macam Indonesia. Tapi aku sangat appreciate komen-komen yang murni, yang membangun daripada fan-fan Indonesia dalam video-video A2N Studio dan juga dekat platform-platform media sosial kita yang lain. Sebab benda-benda ni sebenarnya sangat positif dan menunjukkan yang kita ni tak adalah mendongak ke langit dia kan bila kata dah menang. Macam Malaysia, sebelum ni Malaysia pun pernah melalui perkara yang sama. Pernah juga jadi bongkak bangga diri macam ni kan. And sampai satu tahap kita pun akan jatuh, kita akan down sikit, kita perlukan rakan serumpun kita untuk support kita. Akan dapat satu kuasa baru lah di bola sepak Asia ni. Sampai bila kita nak tengok bola sepak Asia Tenggara ini, bila sampai ke peringkat Asia, hanya menjadi lawan yang paling mudah untuk rakan-rakan kita di Asia Pasifik, di East Asia ataupun di Asia Tengah semua. Tak, benda tu, this cannot go on for too long. Berbanding dengan semua negara lain di Asia Tenggara, Indonesia adalah negara yang memiliki population sebanyak hampir 300 juta. Rakan kita di Indonesia tanya balik, macam mana kita nak jadi sleeping giant kalau kita belum lagi jadi giant. Tak pernah jadi giant pun. Tapi bagi aku sifatkan sebagai sleeping giant kerana ini adalah giant yang tidak pernah dikejutkan. Tidak pernah dan masih belum pernah dikejutkan. Dengan segala kekuatan-kekuatan yang ada di Indonesia, sekiranya dikejutkan, ia berpotensi untuk menjadi kuasa yang besar dalam bola sepak. Mana tahu satu hari kita dapat Garuda yang sedang terbang sangat tinggi. Tahun ini, Timnas Indonesia semakin menunjukkan kekuatannya dan berkembang pesat menjadi salah satu tim level Asia. Dengan dukungan penuh dari supporter setia dan strategi yang diterapkan oleh pelatih dan federasi, Indonesia berhasil mencatat prestasi gemilang. Perkembangan pesat ini juga mendapat perhatian dari negara-negara tetangga dan pelatih internasional yang mengakui kehebatan tim Garuda. Dengan semangat juang yang tinggi, Indonesia siap bersaing dan menorehkan prestasi lebih besar di kancah sepak bola Asia.